Tuan-tuan macam baik ber. Okay, nak dengar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Itulah kawan dia. Kawan kita penat. Okay, dengar lagi 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Itulah perempuan girik ni. Tuan kita. Yeah. Semua. Yeah. Dah. Bagus tu.